dengan saya. Ya? Tapi saya menafikan, saya mengeluarkan warrant. Ini macam warrant tangkap. Ya? Dia tunjuk kepada mangsa yang mangsa melakukan satu jenayah di Pahang dan warrant tangkap dikeluarkan oleh ketua polis Pahang untuk si Polan menyerah diri. Jadi benda ini telah diperolehi oleh orang ramai dan mangsa telah merujuk kepada pihak polis dan pihak polis telah merujuk kepada saya. Tiada apa-apa warrant tangkap sendiri dikeluarkan. Pihak polis tak pernah mengeluarkan warrant tangkap yang ditandatangani oleh mana-mana pegawai ketua polis. Okey, ini pun bertarik. Dia mengatakan 4 hari bulan 1 baru ni. Baru 2 hari lepas. 4 bulan 1 yang mengatakan penama mesti menyerah diri. Dan dari situ dia cakap kalau tak nak sila tak nak harta-harta di atas simpanan disita, sila pindahkan duit-duit kamu di salam satu akaun pihak ketiga. Ini scam yang ingin saya nasihatkan kepada orang ramai. Tiada sesekali warrant tangkap dikeluarkan atas arahan ketua polis negeri atau ketua polis daerah. Mohon mana-mana mereka yang dihubungi oleh pihak-pihak polis yang menyamar agar mereka boleh merujuk pada balai polis terdekat, tidak menjadi kesalahan. Memohon pengesahan adakah nama saya seperti dalam report ini dipanggil oleh mana-mana pihak polis.